Salam sejahtera. Saya Penny. Sekarang kita berada kat BE office sebab hari ini kita ada BE together. So hari ini saya sangat gembira boleh interview Cik Haniza. So Cik Haniza, boleh tak cerita sikit macam mana you boleh tahu tentang BE International? Apa produk yang you try dulu ya? Produk yang mula saya pakai Shiroto untuk imun badan lah, sebab masa tu badan memang lemah. Bila ambil Shiroto jadi bertenaga balik. Dah boleh kira dah boleh kali badan sikit. Okay. So kenapa you ambil Shiroto? Sebab diperkenalkan oleh Kak Nizamat dengan Kak Zalima. Try cuba Shiroto lah dulu untuk tenaga kan. Selepas tu baru pakai Alora Pants. Okay. Sebab Shiroto itu boleh bantu kita punya imun sistem kan. So lepas you makan berapa kotak dan you boleh rasa cegas? Makan sekotak je. Sekotak je? Oh okay. Then after Shiroto, apa pula you try? Alora Pants. Alora Pants, ya? Saya pakai 4 tahun saya terlantar, tak boleh buat apa-apa. Tapi selepas saya pakai Alora Pants, 4 hari saja saya dah boleh berdiri dan berjalan. Tengok tu, magical sangat kan? So, kenapa kakak actually terlantar dalam 4 tahun kan? 4 tahun kan you terlantar saja. Kenapa ya? Ada kanser otak dengan masalah tulang belakang bengkok. Oh, so serious lah. Ini sebab accident ke? Tak. Bukannya. Bukan. Oh, memang tulang belakang tu dia dah tindih usus perut. Oh, okay. So, kena buat surgery lah. Oh, okay. So, lepas pakai Aura Pants, 4 hari sahaja, sudah boleh jalan? Boleh jalan. Sangat bagus oh. So, bila you pakai seluar tu, apa feeling ada? Macam mana ada apa-apa tindak balas tak? Ada. Dia kerap kencing. Dia kerap buang air besar. Okay. So then after that you boleh jalan lepas apa hari sebab dia buang itu semua toksin keluar kan. Tapi memang macam tak percaya sebab boleh berjalan tu. Yalah, 4 hari saja leh. Mula hari ketiga tu mangkit boleh bangun, cuba bangun duduk. Sebab tengok ada yang boleh bangun berdiri berjalan kan. Cuba bangun duduk, boleh duduk. Hari keempat tu cuba bangun untuk berjalan. Jalan. Then really boleh jalan. Boleh jalan. Tak payah ambil tongkat ke? Wah. Sungguh-sungguh hebat leh. Bagus lah. Ya, memang Aurora Pants bagus. Okay, so sekarang you sudah pakai berapa lama dah Aurora Pants ni? 2 bulan lebih lah. 2 bulan lebih lah. So sekarang memang aktif dah lah, boleh jalan sini sana lah. Okay, boleh pandu tak? Tak pandu kan? Jalan sini je lah. But itu sudah sangat bagus oh. Bagus, selesa pun selesa. So rasa-rasa you ada apa itu ya, yang berat tu sudah tak ada begitu berat kan, berat badan semua sudah rasa ringan lah. Ringan, tak macam dulu lah. Okay. So yang lagi satu testimonial saya dengar yang you punya hati, itu doktor kata tak payah surgery dah. Oh, you ambil apa produk yang you tak payah buat surgery? Ambil zinc kosong. Minum zinc kosong 1 botol saja. Dengan 1 botol tu bila check balik doktor kata tak payah surgery dah. Itu kenapa nak buat surgery untuk hati? Ada kuman. Lepas tu hati bengkak. Oh, disebabkan kuman dan you punya hati bengkak lah. So kena surgery, buat surgery. So by remove separuh. Wow. So sekarang lepas zinc kosong 1 botol sahaja. So tak payah buat surgery dah. Wah, sungguh hebat lah. Produk BE memang hebat. Bagus. So macam mana you ambil itu zinc kosong ya? Zinc kosong ambil 1 hari 2 kali. Sekali ambil 2 sudu. 2 sudu yang besar ke yang kecil tu? 2 sudu lah. 2 sudu pagi, 2 sudu malam.
tu saja. Kemudian minum air banyak-banyak. Air kena minum banyaklah. Dan ada juga pakai seluar aura pants. Itu yang apa series? Semua aura series ada ya. Cuma aura pants saja. Dengan stocking jugalah. Bagus, bagus, bagus. So kita harap Cik Haniza boleh apa sembuh banyak lagi. Okay, so I think itu saja. Okay. Terima kasih atas perkongsian anda.